Hi guys, okay, saya Faiz daripada Robert. Okay, so kita dekat apartmen Jasmin lah sekarang apartmen Jasmin, kita buat satu rumah lah. Kita pasang lantai. So juga boleh tengok lah kan, combo lantai dengan wallpaper memang meletup. So siapa nak buat rumah macam ni, cantik, cozy, okay, boleh terus WhatsApp abang lah, Abang Faiz ataupun Kak Bella lah, wife saya Okay, jangan lupa subscribe kita punya channel untuk bagi support supaya kita boleh teruskan rancangan macam ni. Okay guys, thank you guys, bye.